بسم الله الرحمن الرحيم انا اوحينا اليك كما اوحينا الى نوح والنبيين من بعده واوحينا الى ابراهيم واسماعيل واسحاق ويعقوب والاسباط والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما صدق الله العظيم Inna awhayna ilaika Sesungguhnya kami telah memberikan wahyu kepada mu, wahai Muhammad Kama awhayna ila Nuhin wal Nabiyyina min Bagaimana kami telah memberikan wahyu kepada Nabi Nuh dan Nabi-Nabi yang diutus kemudian daripadanya وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب dan kami juga telah memberikan wahyu kepada Nabi Ibrahim, Nabi Ismail dan Nabi Ishak dan Nabi Yaqub wal asbab dan asbab yakni keturunan-keturunan Nabi Yaqub wa Isa wa Ayyub wa Yunus wa Harun wa Sulaiman dan Nabi Isa dan Nabi Ayyub dan Nabi Yunus dan Nabi Harun dan Nabi Sulaiman wa ataina daud az dan juga kami telah memberikan kepada nabi daud kitab zabur ayat sebelum ini menyebutkan yahudi banyak perkara yang mereka langgar peraturan peraturan hidup syariat agama mereka membatalkan janji janji antara mereka dengan Allah maka Allah laknatkan mereka fa bimana qadimisa qaum la'annahum mereka tidak membudayakan amar ma'ruf nahi munkar dalam masyarakat. Mereka juga tidak mereka membunuh nabi-nabi. Mereka menuduh Maryam sebagai sebagai pelacur, sebagai melakukan hubungan dengan dengan, dengan seorang lelaki. Kemudian banyak lagi perkara-perkara yang mereka mereka menolak kenabian Nabi Muhammad. Menolak, mereka tidak percaya sebab mereka yang pertama sekali mereka melihat melihat syariat Allah ini menerusi menerusi uh, tempurung mereka yang sempit. Mereka meletakkan Nabi Mahulah datangnya datangnya daripada keturunan Yahudi oleh syarat. Untuk menjadi Nabi syaratnya mahu Yahudi. Mahu Yahudi. Bapaknya, bapaknya keturunannya adalah Nabi Ishaq. Nabi Ya'qub secara khususnya bukan Ishaq. Nabi Ya'qub. Adalah datang daripada Nabi Ya'qub. Dan keturunan-keturunan Ya'qub terutama sekali Yahuda. Yahuda anak sulung Nabi Yakub yang disebut Israel itu. Gelaran bagi Yakub ini Israel. Anaknya Yahuda merupakan darah Yahudi yang paling mulia sekali. Yahuda, Judah. Kemudiannya mereka selain daripada Nabi-Nabi, selain daripada Nabi Musa, mereka tidak boleh terima kerana tidak cukup syarat. Hatta Nabi Isa AS sendiri tidak cukup syarat syarat untuk menjadi yahudi adalah bapaknya keturunan yahudi. Keturunan yahuda. Kalau ibunya saja, ibunya saja tidak cukup. Nabi Isa alaihi salatu wasalam tidak boleh jadi nabi mengapa? Kerana ibunya saja keturunan keturunan yahudi. Tetapi bapaknya tidak. Bapaknya yang mereka namakan Yusuf an-Najjar. Soal zina, zina tidak menjadi halangan untuk menjadi nabi pada mereka. Tidak tetapi keturunan, keturunan hendaklah datang daripada darah yang suci iaitu darah Yahuda. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak datang daripada keturunan-keturunan yang disabatkan itu. Dia datang daripada keturunan Ismail yang merupakan bapa kepada orang Arab semuanya. Bapa kepada orang Yahudi itulah dia Yakub. Jadi oleh Yakub ataupun Ishaq, Ishaq. Ishaq merupakan adik-beradik kepada Nabi Ismail. Ismail, Ishaq. Jadi dengan itu syarat-syarat ini bila tidak cukup maka tidak boleh jadi Nabi. Syarat yang ada pada mereka terlalu sempit. Syarat pada mereka mereka lihat pada diri mereka sendiri. Mereka tidak melihat bahawa syariat Allah untuk semua manusia tidak. Syariat Allah adalah untuk Israel. Untuk Israel. Oleh kerana syariat Allah untuk Israel, syarat mereka yang mereka letakkan maulah Israel segala-galanya. Lain daripada Israel mereka anggapnya sebagai kilap, sebagai anjing. Berlain daripada Israel, mereka anggapnya hamir, himar. Dan inilah fahaman Zionis yang disebutnya sekarang ini. Fahaman Zionis, satu fahaman yang terlalu, terlalu fanatik kepada darah dan kepada turunan, dia adalah bangsa Israel, dia adalah bangsa Yahudi. sampai pada hari ini. Dan yang mengganas hari ini ialah Zionis. Sebab itu kita sebutkan, bila sebut Yahudi, bukan semua Yahudi. Sebenarnya yang di, yang dimurka oleh Allah SWT, Al-Rasikhuna fil ilmi yang disebutkan semalam, ar sekunah fil ilmi dikecualikan. Tetapi ibu Yahudi maknanya Zionis. Tetapi pada hari ini sukar untuk dibezakan antara Zionis. Semua Yahudi itu Zionis. Semuanya. Jadi oleh kerana itu ayat ini menyatakan kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam jika berhadapan dengan orang, -orang yang seumpama ini yakni ahli kitab yang mereka punya kitab mereka mempersikakan ke Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beritahulah kepada mereka bahawa sumber syariat ini satu saja. Satu saja iaitu Allah Subhanahu wa taala. Allah yang mengutuskan syariatnya kepada Nabi Nuh alaihi salatu wasallam dahulu kemudian melalui ramai para nabi Bani Israel dan kepada Bani Israel sampai kepada Nabi Muhammad sumbernya satu saja iaitu Allah Subhanahu wa taala. Sama ada yang menurunkan wahyu kepada Nabi Ibrahim, Nabi Yaqub, Nabi Ismail hingga semua sekali semuanya datang daripada Allah jika datang daripada Allah Subhanahu wa taala Allah meletakkan syarat itu syarat Yahudi tidak syariat ini Allah Subhanahu wa taala mengutuskan para nabi ini tujuannya untuk menegakkan tauhid di kalangan masyarakat manusia jadi oleh kerana itu syarat yang diletakkan oleh Yahudi itu hendaklah bangsa Yahudi untuk menjadi nabi tidak ada kena mengena dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala katanya di sini Inna awhayna ilaika Sesungguhnya kami wahyukan kepadamu Kami turunkan wahyu Wahyu maknanya satu Satu irfan Irfan satu Pengenalan yang yang dibisik oleh Allah subhanahu wa ta'ala Dengan yakin bahawa sumbernya Allah Itu maknanya wahyu Wahyu asalnya maknanya satu bisikan Bisikan yang datang dalam hati nurani nurani yang diyakini bahawa perkara itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala itu wahyu wahyu apabila wahyu datang maka alifinya nabi nabi dari mana seorang boleh membezakan ini wahyu dan ini bukan wahyu ini wahyu dan ini ilham ini waswas -was, ini bisikan syaitan orang yang menerima itu akan mengetahui bahawa ini datangnya daripada Allah nabi tahu bahawa ini datangnya daripada Allah dan dan para sahabat mengenali Saat-saat Nabi menerima wahyu, kadang-kadang dilihat Nabi berpeluh. Berpeluh sekalipun pada musim sejuk. Musim sejuk. Dan kelihatan Nabi menanggung sesuatu yang sangat-sangat berat. Nampak badannya ni menggigil. Kerana dia menanggung sesuatu yang terlalu berat. Nyatalah itu Nabi itu sedang menerima wahyu pada ketika itu. Katanya, Inna awhayna ilaika kami wahyukan kepada kau, wahai Muhammad kama auhayna ila nuh bagaimana kami wahyukan kepada nuh syariat yang kamu terima tidak ada bezanya dengan syariat yang pernah diterima oleh nabi nuh dahulu untuk zamannya untuk zamannya jadi jika ahli kitab Yahudi mempertikaikan antara orang dengan yang lain antara nabi nuh dengan nabi Muhammad nabi-nabi yang dahulu ya nabi dan nabi Muhammad tidak nabi sebenarnya bukan hak mereka Bukan hak mereka untuk menentukan Nabi itu sesiapa Sebab Nabi ini adalah anugerah Bukan sesuatu yang boleh diusahakan Tak ada siapa yang boleh cari Nabi Sehingga apabila dia berjihad Bermujahadah maka dia boleh sampai kepada perintah Nabi Tidak ada Sebab ini anugerah Anugerah Allah diberinya kepada sesiapa saja Yang dilihatnya Yang, dilihat, yang dilihatnya sebagai munasabah Sesuai untuk dilantik menjadi Nabi Maka Nabi Muhammad mempunyai syarat-syarat kelayakan -syarat itu Inna awhayna ilayka kama awhayna ila Nuh. Sebagaimana kami wahyukan kepada Nabi Nuh. Yakni sumber yang sama. Sumber yang sama. Jadi jika sumber yang sama mengapa boleh dipersikaikan? Tak boleh dipersikaikan. Allah subhanahu wa ta'ala. Tetapi Yahudi meletakkan Allah subhanahu wa ta'ala itu sendiri dalam tangan mereka. Mereka yang menentukan kehendak Allah. Mereka yang pernah menulis dalam kitab Taurat mereka bahawa Tuhan pernah kalah bila berdebat dengan Bani Israel. Kalah berdebat. Tuhan boleh letak kalah bila nak jadi Tuhan macam mana. Bila kalah berdebat dengan Israel. Dengan Yahudi. Jadi selalu begitunya Yahudi mengatasi Tuhan. Mereka letakkan Tuhan itu dalam tangan mereka. Lain pula dengan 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 Masihi. Masihi mereka meletakkan hak bawah ni dia naik lebih tinggi daripada Isa makhluk itu sebagai Tuhan. Sebaliknya. Agama di antara dua agama antara dua agama yang agama eh, ahli kitab ini iaitu Yahudi dan Nasara agama pegangan yang sangat bertentangan antara satu dengan lain dalam soal uluhiyah dalam soal ketuhanan katanya inna kama auhayna ila nuh sebagaimana kami wahyukan kepada nabi nuh <tuh> nabi nuh dimulakan sebut di sini kerana nabi nuh ini merupakan nabi yang umurnya panjang panjang sampai seribu tahun. Tidak ada Nabi yang sepanjang itu usianya. Seribu tahun. Dan Nabi Nuh ini merupakan Nabi yang pertama membawa syariat. Nabi Adam, Nabi Adam ini, Nabi Adam untuk anak-anak dia saja. Anak-anak dia saja. Jadi dengan itu maka Nabi Adam tidak mempunyai suatu keistimewaan dari sudut dari sudut tanggungjawab yang besar. Nuh tanggungjawab yang besar. Besar ini namanya ni Abu Abdul Basar bapak begitu dalam manusia sebab dia umurnya panjang dia lihat umatnya begitu ramai Ramai, umurnya panjang Nabi Adam alaihissalatu wasallam tidak ramai dan tidak sepanjang itu usianya jadi oleh kerana itu ada nuh menjadi menjadi uh, memulakan sembarang nabi-nabi di dalam ayat ini ila nuhi wan nabiyyin min ba'di dan semua nabi sesudahnya semua nabi datang selepas daripada nabi nuh ini datangnya menerusi keturunan nabi nuh alaihissalatu wasallam Terutama sekali selepas daripada selepas daripada berlakunya banjir besar yang menimpa kaum Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Wa nabiyyin min ba'dih wa auhayna ila Ibrahim dan kami juga telah memberi wahyu kepada Nabi Ibrahim, wa Ismail Nabi Ismail, wa Ishaq Nabi Ishaq, Nabi Yaqub dan Asbab. Nabi Ibrahim merupakan bapa bagi nabi-nabi, Abul Anbiya, bapa nabi-nabi. Semua Nabi-Nabi datang menerusi Nabi Ibrahim AS. Semua manusia menerusi Nabi Nuh. Semua manusia. Ya lah betul lah anak-anak Adam. Anak, anak semuanya anak cucu Adam. Tapi anak Adam itu anak dia. Anak, anak Adam. Nuh tidak. Nuh sudah besar. Sudah besar sudah jauh hubungan dengan dengan Nuh. Jadi kalau begitu yang ada yang ada pada ketika itu semuanya semuanya ada hubungan dengan dengan Nabi Nuh sebab dia mempunyai umur yang panjang dan anak cucu ini dapat melihat hubungannya dengan datuk mereka Nuh AS. Nabi Ibrahim pula bapa Abul Anbiya, bapa bagi segala Nabi. Kenapa? Kerana Nabi Ibrahim ini, Nabi Ibrahim semua Nabi itu datang daripada Rasul dia, datang daripada keturunan dia. Yang Nabi-Nabi semua datang daripada keturunan Ibrahim. Sebab itulah Ibrahim menjadi rebutan dari semua agama. Dan sebab itulah Nabi Ibrahim merupakan payung. Payung kepada semua manusia yang mengaku ada agama. Untuk ada ugama. Kita selawat. Allahumma salli ala al sayyidina Muhammad wa ala al sayyidina Muhammad. Sama salli ta'ala Ibrahim. Sama salli ta'ala Ibrahim. Dia tidak kata Kamal salli ta'ala Nuh. Kamal salli ta'ala Ismail. Dan tidak. Ibrahim. Mengapa di sini semua orang nak duduk di bawah payung. Yahudi pun mau duduk di bawah payung ni ya masih di pun di sini dan semua agama mahu duduk di bawah payung Nabi Ibrahim sebab ini menjadi titik pertemuan bagi semua semua agama Ibrahim kami juga yang mengutuskan yang mengwahyukan kepada Nabi Ibrahim wa Ismaila dan Ismail ini awal istimewa semua ni bila disebut dalam dalam ayat ni Ismail dan Ismail siapa Ismail Ismail anak kepada Nabi Ibrahim anak sulung Nabi Ibrahim daripada isterinya Hajar dia dibawa ke Mekah, dia dibawa ke Mekah dan disinilah sinilah Ismail membiarkan keturunannya, Bapak bagi umat Arab dan nenek kepada datuk kepada pekerja. Datuk, datuk kepada Nabi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ismail. Wa Ishaq dan Nabi Ishaq Ishaq Nabi Ibrahim Ada Nabi Ibrahim juga tetapi Anak daripada istrinya yang pertama Dan adik kepada Ismail Ismail lebih lebih tua usianya Ishaq daripada Ishaq ini lahirnya Yakub daripada Ishaq lahirnya Yakub Yakub gelarannya Israel Gelarannya daripada daripada Yakub ini lahirnya Israel yang merupakan anak-anak anak kepada Ishaq anak kepada Ishaq cucu kepada Nabi Ibrahim jadi Ishaq keturunan Yahudi keturunan Yahudi Yakub Yakub sebenarnya Yakub merupakan merupakan uh, datuk kepada semua keturunan Israel keturunan Israel keturunan Yahudi wal asbab dan asbab asbab ini nama kepada anak-anak nama kepada jamak kepada sibtun nama kepada anak-anak uh, Yaakob yang sama 10 orang. Kalau Arabnya disebut qabail, qabilah, qabilah. Jadi bagi Yahudi ni disebutnya asbab. Asbab ni 10 orang anak-anak kepada Nabi Yaakob AS yang yang paling sulung Yang paling tua sekali nama Yahuda dan memba, dan membanggakan semua orang Yahudi yang maulah mengaku diri mereka keturunan Yahuda. Keturunan Yahuda anak kepada Nabi Yaakob AS. Bukan semua 10 orang tu sama kedudukannya. Tidak. Jadi sehingga mereka meletakkan sesiapa yang menghinakan darah Yahuda, darah Yahuda ini akan dihukum mahu dijadikan undang-undang pada hari ini supaya tidak tidak menghinakan darah keturunan Yahuda ini. So apa darah ini darah suci kata mereka. Wal asbab wa Isa wa Ayyub Nabi Isa wa Ayyub Nabi Ayyub. Ini ini Yahudi ini semua keturunan keturunan siapa? Keturunan Nabi Yakub. Isa wa Ayyub wa Yunus Yunus wa Harun Nabi Harun wa Sulaiman dan Nabi Sulaiman semuanya ini keturunan Nabi Yaakob sebab itulah Yahudi merasa berbangga kerana Nabi-Nabi datangnya daripada keturunan mereka keturunan Yahudi kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. jadi oleh kerana Nabi Muhammad ini lain daripada Nabi-Nabi yang lain darahnya bukan darah Yahudi mereka senang letakkan syarat bagaimana Nabi Muhammad boleh jadi Nabi darahnya bukan darah Yahudi darahnya bukan darah Yahuda lain-lain lain-lain semuanya Yahudi tolak Nabi Isa saja itu pun Nabi Isa sekurang-kurangnya dari sebelah ibunya Yahudi. Hanya dari sebelah bapaknya saja tidak Yahudi. Jadi oleh kerana itu lain sangat. Allah SWT turunkan ayat ini untuk menyatakan bahawa syarat yang mereka letakkan itu adalah satu syarat yang mereka ada-adakan saja. Hakikat sebenarnya, hakikat sebenarnya Nabi adalah anugerah Allah SWT wa ayyu wa harun wa sulaiman wa dauda zabura dan kami berikan nabi daud itu zabur khusus untuk nabi daud kami berikan kepada zabur zabur nama sebuah kitab tapi zabur ini berbeza dengan kitab-kitab kitab lain kerana dia bukan merupakan kitab yang mengandungi syariat tetapi dia kitab mengandungi doa doa dan imtihal. ibtihal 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 ni doa lah juga Doa ni pun dia ada sebutnya munajat, ada uh, dagingnya ibtihal, orang Arab disebut ibtihal, kita sebut tahlil. Hmm. Sebut tahlil, dia mana mana pun tahlil. Tahlil, doa tak berapa laris, sangat, nak tahlil. Ha. Tahlil huh. tahli dengan marhaban. Hmm. Marhaban tu ibtihal tu jenis-jenis, cuma -jenis. ibtihal tu jenis marhaban. merhabat huh. Marhaban ni pun dia, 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 pelik juga. Pelik ni, dari sudut maknanya kita tak faham. Tak faham salah dari sudut maknanya, tak tahu. Marhaban tu Arab lah. Arab. Ha. Marhaban ni maknanya, maknanya selamat datang. Selamat datang. Itu makna dia Kita jadi marhaban ini seolah macam tahli Macam tahlil, macam menajak gitu. Tidak, dia marhaban. Orang Arab datang lah. Ha. siapa dia datang pun tak kira lah. Kita kata, ahlan wa sallam wa marhaban. Ahlan ni ya, awak keluarga saya. Sahlan awak datang dengan mudah. Marhaban tempatnya luas. Ha. Ruhbu tempatnya luas. Maknanya anda datang, jangan risau, tempat luas boleh duduk di mana-mana sahaja. Mana ni? Kita jadi marhaban. Oh, dia, dia, dia lari sikit. Dia sikit. Tapi dah boleh diterima orang marhaban ini satu satu amalan yang mempunyai ertinya sendiri. Yang lari jauh daripada artinya maknanya yang asli. Maka kita terima lah. Ini uruf namanya. Uruf. Kita berikan satu pengertian khusus kepada marhaban yang tidak ada sebenarnya pada asal-usulnya. Asal-usulnya, marhaban, selamat datang. Selamat datang. Selamat datang, tempatnya luas untuk kehadiran anda. Maknanya begitu. Ya. Wa'ad. Zabur. Zabur artinya satu kitab yang diberi kepada Nabi Nabi Daud Alaihissalam Dan Nabi Daud ini terkenal dengan suara yang cantik. Bila dia baca kitab Zabur burung-burung datang penuh datang ya, eh, kat pokok-pokok lah kalau ada pokoknya rumah dia dengan pokok semua datang burung untuk mendengar dengar Nabi Daud baca Zabur Nabi Daud disebut Mazami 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 ni mana serunai serunai muzik lah kita katanya macam muzik bila muzik ni datang semua burung-burung dengar seronok seronok baca Sampai kepada hari ini pun, bila nak ibtihal, itu ibtihal dengan suara cantik lah. Rocah Tik, Ibtihal. Itu asalnya kitab Zabur. Syariat tidak ada. Doa saja yang ada dalam kitab ini. Warusulang qad qasafnahum alaika min qablu. Warusulan lam naqsushum alaika. Wa kallamallahu Musa taklima. Dan Rasul telah kami kisahkan. Ceritakan kepada Muhai Muhammad. sebagian daripada Rasul. Kami ceritakan nama-nama mereka dalam Quran. Dan sebagainya. Kami tidak ceritakan. Jadi yang tidak diceritakan maka kita tidak tahu. Sebab itulah orang katanya, Nabi. kata Khidir ni Nabi ke tak Nabi Khidir tidak disebut dalam Quran Khidir tidak disebutkan Nabi apa yang lagi ni banyaklah Nabi Ilyas, uh, Ilya, Nabi disebut dalam Quran Yang tidak disebut ni Yang tidak disebut Kita tidak boleh nak sebutkan Secara yakin bahawa mereka itu Nabi Tak Nabi pun tak apa, tak Nabi pun tak apa Tetapi yang disebut dalam Quran itu Nabi maknanya Kami sebut sebahagiannya dan sebahagian lagi kami tidak sebut wa kannama Allahu Musa taklima tapi Nabi Musa juga merupakan nabi dan kami bercakap dengan Nabi Musa itu sendiri secara tidak secara langsung dengan Nabi Musa di samping menyebutkan nama-nama lain Nabi Musa juga tidak diketepikan Nabi Musa memang mempunyai kedudukan istimewa tapi keistimewaan Nabi Musa tidak menghalang Nabi Muhammad datang untuk menjadi nabi sebagaimana Nabi Musa juga begitu jadi dengan itu dua ayat ini meyakinkan kita bahawa Nabi Muhammad berada dalam satu kafilah Patutlah para Nabi hanya waktu kedatangannya saja yang terakhir. Tetapi zaman, zaman bagi bagi perutusan ini zaman terlalu panjang. Sejak daripada kebangkitannya tidak ada lagi Nabi-Nabi yang lain dan akan terus hingga sampai kiamat. Begitulah ayat ini menjawab. Menjawab sangkaan kaum Yahudi yang mempunyai bilik kurungan yang terlalu sempit untuk melihat syariat itu. Mereka melihat hanya manusia bernama Yahudi saja boleh beragama. Lain-lain tidak boleh beragama. Gitu. Surga neraka untuk mereka saja, tapi lain-lain daripada Yahudi tidak ada surga yang disediakan kepada mereka. Gitulah. Kemudian seterusnya, Rasulullah Mubashirin wa Munzirin. Allah.